Pasukan bersepak cacah penglihatan lima sebelah mungkin kurang dikenali dalam kalangan peminat sukan, terutama sukan kelainan upaya. Tetapi pasukan ini tetap komited untuk memberikan aksi terbaik, tambahan berkedudukan lima terbaik Asia dan juga 16 terbaik dunia meskipun sentiasa terhalang dengan kekangan kewangan lantaran kurang penajaan untuk pendedahan. Justeru Presiden Persatuan Bersepak Cacat Penglihatan Malaysia BFAM Major Azhari Abdullah berkata pihaknya akan sentiasa mengadakan perlawanan persahabatan dan latihan berterusan dalam negara agar pemain dapat terus membiasakan diri dengan perlawanan seterusnya mempertingkatkan kemahiran masing-masing. Malahan pihaknya sudah bersedia lebih awal menghadapi sukan para ASEAN yang dijadual Januari 2020 bagi menggondol pingat emas selepas kadar pingat gangsa di Kuala Lumpur tahun lalu. Tapi budak-budak kita maintain meneruskan latihan seminggu dua kali. Walaupun tak ada competition, so bila certain time tu kita persatuan terpaksa menganjurkan satu competition lokal untuk diorang ada match untuk diorang. Kalau tidak diorang saja berlatih saja kan. So that's why kita pun cari-cari juga kalau ada sumber kewangan mungkin kita pergi ke luar negara lah. Beliau berkata demikian pada perlawanan persahabatan antarabangsa IBSA bersama pasukan lima sebelah dari Jepun di Kuala Lumpur. Perlawanan melibatkan dua pasukan A dan B yang mana ia akan memberi peluang pemain untuk menimba lebih banyak pengalaman. Pihaknya juga kini mencari dana untuk beraksi di Jepun bulan Mac akan datang dalam kejohanan Grand Prix peringkat dunia di sana.